السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وعطرته وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه adal amanah wa ballag ar risalah wa nṣaḥ ummah wa kashafa Allah bihi al Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala al habib mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad Allahumma amin Amma ba'd kita bersyukur kepada Allah Subhanahu ta'ala dengan keizinan daripada Allah kita dapat bertemu pada petang yang berbahagi ini untuk kita sama-sama membaca Syarh Jalalil Mahal yang ala warakat Imam Al Haramain Al Juwaini rahimahullah subhanahu wa taala semoga Allah memberkati majlis ini dan hari ini majlis yang ke-20 eh. majlis yang ke-20 yang kita telah berusaha untuk memahami kitab ini <Syukurlı> 1续, daripada satu helai ke satu helai daripada satu lembar ke satu lembar Alhamdulillah Allah SWT merezekikan kepada kita kebaikan biiznillahi SWT dalam memahami kitab ini InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Jadi sebagaimana yang telah kita amalkan sebelum ini dan cerita-cerita kita semua walaupun kita uh, membaca kitab ini secara langsung dan tidak ada pertemuan fizikal. Namun moga-moga tuan-tuan, -moga, uh, perempuan, sahabat-sahabat yang dirahmati Allah yang mengikuti kelas ini dapat sama-sama uh, menghafaz matan al-waraqat yang uh, kita hafal saban minggu secara bersama dalam keadaan tenang tanpa ada sebarang paksaan. Moga-moga sedikit demi sedikit itu akan memberi kesan ya, kepada kepada kita dalam memahami dan juga dapat menguasai matan ini. Kerana insya Allah daripada kitab ini, daripada matan ini yang kita selepas menyelesaikan bacaan kitab Syarhul Jalalil Mahal yang ala warakat, insya Allah kita akan naik kepada kitab yang lebih tinggi. Ya. Eh. Naik naik ke kitab yang lebih tinggi. Moga-moga uh, semakin kita berdikit daripada satu kitab ke satu kitab dalam keadaan uh, matan asas bagi ilmu usul fiqh ini sudah betul-betul dilumati oleh kita. Ianya akan menjadi pedoman kepada kita dalam menjelajahi kitab-kitab ulama uh, silam dengan lebih dengan lebih bertenaga dan lebih berkesan باذن Subhanahu Wa Taala. Jadi sebagaimana biasa sebelum kita uh, masuk kepada perbahasan pada hari ini iaitu wan nazaru wal fikru fi halil manzuri fi, kita akan uh, mengulang kaji matan yang telah kita hafaz sebelum ini insya-Allah Subhanahu Wa Taala. بإذن الله سبحانه وتعالى بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وترته وأصحابه ومن ولاه أما بعد قال سيدنا الإمام إمام الحرمين الجويني رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم مشايخه وتلاميذته وقراء ورقاته وسائر مصنفاته وشراحها اللهم امين بسم الله الرحمن الرحيم هذه ورقات تشتمل على معرفه فصول من اصول الفقه وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين احدهما اصول والاخر الفقه فالاصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره والفقه معرفه الاحكام الشرعيه التي طريقها الاجتهاد والاحكام سبعه الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما يثاب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يثاب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحظور ما يساب على تركه ويعاقب على فعله والمكروه ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع باحدى الحواس الخمس التي هي حاسه السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر والعلم والعلم المكتسب ما يقع على على وال والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال بسم الله الرحمن الرحيم هذه ورقات تشتمل على معرفه فصول من اصول الفقه وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين أحدهما أصول والآخر الفقه فالأصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره والفقه معرفة الأحكام الشرعية التي طريقها الاجتهاد والأحكام سبعة الواجب والمندوب والمباح والمحذور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما يساب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحظور ما يساب على تركه ويعاقب على فعله والمكروه ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال كالعلم الواقع باحدى الحواس الخمس التي هي حاسه السمع والبصر والشم والذوق واللمس وبالتواتر والعلم المكتسب ما يقع عن نظر واستدلال بسم الله الرحمن الرحيم هذه ورقات تشتمل على معرفه فصول من اصول الفقه وذلك لفظ مؤلف من جزئين مفردين احدهما اصول والاخر الفقه فالاصل ما بني عليه غيره والفرع ما بني على غيره والفقه معرفه الاحكام الشرعيه التي طريقها الاجتهاد والاحكام سبعه الواجب والمندوب والمباح والمحظور والمكروه والصحيح والباطل فالواجب ما يساب على فعله ويعاقب على تركه والمندوب ما يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمباح ما لا يساب على فعله ولا يعاقب على تركه والمحظور ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والمكروه ما يساب على تركه ولا يعاقب على فعله والصحيح ما يتعلق به النفوذ ويعتد به والباطل ما لا يتعلق به النفوذ ولا يعتد به والفقه اخص من العلم والعلم معرفه المعلوم على ما هو به والجهل تصور الشيء على خلاف ما هو به والعلم الضروري ما لم يقع عن نظر واستدلال kal ilmi al waqi'i bi ihdal hawasil khamsi allati hiya hasatu sam'i wal basari wal shammi wal zawqi wal lamsi wa bit tawatur wal ilmu alhamdulillah itu yang pernah kita hafal sebelum ini dan hari ini kita akan masuk pada hafalan yang baru ونظر هو الفكر في حال المنظور فيه بسم الله الرحمن الرحيم تتمه بارو والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه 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 سبنتا تونتا maaf saya chargernya dah baterinya dah bermasalah sikit okey kita ulang semula wan nazaru wal fikru fi halil manzuri fi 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 والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه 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 والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، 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 والاستدلال طلب الدليل، والاستدلال طلب الدليل، والاستدلال طلب الدليل. والاستدلال طلب الدليل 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 والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه والاستدلال طلب الدليل والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه والاستدلال طلب الدليل والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب. والدليل هو المرشد الى المطلوب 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 والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب. والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب. والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب. والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب. والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد إلى المطلوب، والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه، والاستدلال طلب الدليل، والدليل هو المرشد الى المطلوب والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه والاستدلال طلب الدليل والدليل هو المرشد الى المطلوب والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه والاستدلال طلب الدليل والدليل هو المرشد الى المطلوب Boy. kita berhenti setakat ini dahulu dan kita akan cuba masuk kepada huraian Al-Imam Al-Mahali rahimahullahu subhanahu wa ta'ala dan sekiranya kita sempat untuk menghuraikan matan berbunyi wan nazaru wal fikru fi e, fi halil manzuri fi dalil, wal istidlal talabud dalil wad dalilu wal mursidu ilal matlub dan masih ada waktu insyaallah kita akan sambung hafalan kepada wazannu tajwizu amrayni ahaduhuma azharu minal akhar الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم قال سيدنا الامام الجلال المحلي رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا الله بعلومه وعلوم مشايخه وتلامذته وقراء شرحه على ورقات امام الحرمين الجويني وسائر مصنفاته وشراحها اللهم امين Qala rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wan nazaru huwa al fikru fi halil manzuri fi. Setelah perbahasan sebelum ini di dalam kita memahami erti al ilmul muktasab dan juga al ilmud daruri. Kalau tuan-tuan masih ingat al ilmu dalam pecahan al ilmul muktasab dan juga al ilmu daruri bermaksud keyakinan 100% yang kena dengan realiti yang bertepatan dengan realiti ma'rifatul ma ma'lum ala ma huwa bih pengetahuan terhadap sesuatu perkara berdasarkan realiti perkara tersebut. apabila kita mengetahui satu perkara dan setelah dilihat secara realiti, apa yang kita fahami, apa yang kita ketahui itu memang kena dengan realiti, maka ia dinamakan al-ilmu. Iaitu satu kebenaran, satu keyakinan dan satu pengetahuan yang 100% adalah betul. Eh? Jadi oleh kerana di dalam definisi sebelum ini, sewaktu kita melihat definisi al-ilmu daruri disebut ma lam yaqa'an nazarin wastidlal. Ilmu yang bersifat daruri, yang bersifat tidak boleh tidak, yang sudah difitrahkan oleh Allah kepada kita, keyakinan 100% yang bertepatan dengan realiti yang sudah difitrahkan oleh Allah kepada kita. Seumpama tuan-tuan melihat saya dan mendengar ucapan saya lalu tuan-tuan mengetahui bahawa saya memang sedang bercakap sekarang. Maka pengetahuan tersebut adalah merupakan satu naluri fitrah yang telah Allah SWT berikan kepada setiap seorang di kalangan kita dan pengetahuan tersebut memang kena dengan realiti. Maka disebut al-ilmu daruri adalah ma lam yaqa'an nazarin wastidlal. Sesuatu pengetahuan yang tidak berlaku disebabkan adanya nazar dan adanya istidlal. Disebabkan tidak ada nazar dan tidak ada istidlal. Sebaliknya pengetahuan itu berlaku disebabkan fitrah yang telah Allah Ta'ala kurniakan kepada setiap manusia maka uh, ilmu itu pengetahuan yang kena dengan realiti itu dinamakan sebagai al-ilmu daruri Jadi ada kalimah nazar, ada kalimah istidlal. Sebelum ni kita terjemah nazar secara mudahnya maknanya fikiran, pemikiran manakala istidlal ini pendalilan eh. Kemudian uh, itu definisi bagi al-ilmu al-muktasab. Uh, sorry, al-ilmu ad-daruri. Manakala definisi bagi al-ilmu al-muktasabu pula ilmu yang diusahakan. Pengetahuan yang akhirnya setelah ditimbang dengan realiti kena dan cocok dengan realiti tetapi dia memerlukan kepada usaha. Dia memerlukan kepada usaha dan bukan secara fitrah terus diperolehi oleh seseorang. Maka definisi bagi al-ilmu al-muktasabu adalah ma lam ma wa ma yaqa'u an nazarin was apa sahaja pengetahuan yang akan berlaku disebabkan daripada nazar disebabkan adanya pemikiran dan adanya pendalilan jadi ketika ini kalau kita melihat dua definisi bagi al ilmu al daruriyyu dan juga al ilmu al muktasabu maka ada dua kalimah yang yang ada dalam definisi bagi Uh, al-ilmu al-muktasab dan juga al-ilmu ad-daruri dua kalimah tersebut adalah kalimah an-nazar dan juga kalimah al-istidlal maka disebabkan begitu supaya kita dapat memahami definisi al-ilmu al-muktasabu dan juga al-ilmu ad-daruri maka Imamul al Haramain Al-Juwaini menjelaskan kepada kita apakah erti an-nazar yang tidak diperlukan oleh al-ilmu ad-daruri sebaliknya diperlukan oleh al-ilmu al-muktasab dan apa juga apakah juga uh, erti al-istidlal yang tidak diperlukan oleh al-ilmu ad-daruri tetapi diperlukan oleh al-ilmu al-muktasab lalu kata Imamul Haramain al juwaini wan-nazaru huwa al-fikru fi halil manzuri fi an-nazar yang kita terjemahkan kepada kalau ikut asal makna an-nazar ni nazara ni kalau biasa disebut kita faham penglihatan eh? penglihatan sebab biasanya pemikiran itu kita akan memerhatikan satu benda dan kita memikirkan terhadap benda yang kita lihat sebut maka digunakan kalimah nazar memerhatikan eh? melihat eh? itu asal maknanya lah cuma an-nazar di sini bukan semestinya kena dengan mata Sebalik an nazari iaitu pemikiran jadi minda kita akal kita bergerak eh? apa dia an nazar nazar yang dimasukkan di sini kata imamul harami adalah al fikru iaitu pemikiran ha fikiran terhadap apa fi halil manzuri fi pemikiran terhadap keadaan benda yang difikirkan tersebut ada satu benda kita fikirkan jadi kita memikirkan terhadap hal keadaan benda yang nak difikirkan tersebut Maka pergerakan otak kita yang memikirkan perkara tersebut itu dinamakan sebagai Al-Fikru eh? Dinamakan sebagai Al-Fikru Subhanallah sahabat kita Said Abdul Aziz kata pengamatan ya. Bolehlah kita nak gunakan pengamatan, penglihatan, uh, penakulan Semuanya boleh, eh? Ya. tak ada masalah Asal nazar ni maknanya penglihatan lah. Eh. Cuma cantik juga ayat tu, pengamatan. Eh. Subhanallah. Jadi, uh, kata para ulama, apa dia al-fikru? Eh? Dalam, dalam kitab kita tak ada, tetapi dalam kitab-kitab yang lain disebut, apa dia al-fikru? Dijelaskan pula dalam kitab-kitab yang lain lah, apa dia al-fikru? Kata uh, para ulama, al-fikru huwa harakatun nafsi fil ma'kulat bi khilafi harakatiha fil mahsusat fa innaha tusamma takhayyula okey jadi saya kongsi di bahagian di bahagian komen eh. mungkin ada yang nak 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 menyalinnya saya kongsikan al fikru huwa harakatun nafs harakatun nafs fil ma المقولات اما حركتها اما حركه النفس في المحسوسات فيسمى تخيلا Sebentar tuan ya, eh? pihak apa pihak apa namanya vaksin telefon macam-macam macam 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 ni ya eh? macam eh? Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, dalam definisi al-fikru yang disebut oleh para ulama kita, yang kita kata pemikiran, penakulan, pengamatan, apa sebenarnya maksud al-fikru? Jadi saya dah datangkan di bahagian komen itu, al-fikru huwa harakatun nafsi fil ma'kulat. Pemikiran adalah pergerakan jiwa Ah, pergerakan jiwa kita boleh kata pergerakan minda pun boleh lah kalau kita sebut asal nafsu ni makni uh, diri ataupun jiwa eh tapi mungkin kita dalam bahasa Melayu kita pemikiran jiwa tu mungkin kita tak nak tangkap sikit kita kata pemikiran minda ataupun pergerakan minda eh harakatun nafsi <Sessim> fil ma'kulat pergerakan minda pada al-ma'kulat perkara-perkara yang bersifat perkara-perkara uh, yang bersifat abstrak begitu eh kalau kita boleh terjemahkan al-ma'kulat benda-benda yang bersifat benda-benda uh, yang perlu difikirkan eh benda-benda yang bersifat akal eh yang di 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 di, di apa yang yang yang, yang di di didapati secara akal bukan didapati secara secara panca indera eh jadi harakatun nafsi fil ma'kulat sesuatu pergerakan diri atau pergerakan minda pada perkara-perkara uh, yang bersifat abstrak begitu. Ia bukan bersifat objek eh, bukan bersifat uh, objek tapi dia pemikiran terhadap benda-benda yang yang bersifat abstrak. Contoh macam saya kata tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah Subhanahuwataala, cuba kita fikirkan. Alam ni siapa cipta dia? Adakah diwujud secara sendiri ataupun tidak? Lalu kita pun memikirkan satu benda yang bersifat abstrak. Kita memanglah memerhatikan mem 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 alam. Al alam tu bukan bersifat abstrak lah. Alam tu memang benda yang bersifat mahsusat. Benda yang dapat di didapati secara panca indera. Tetapi bukan kita meneliti alam itu uh, dari sudut dia adalah alam. Tapi kita melihat perkara-perkara hal keadaan alam tu sendiri. Alam ini dia wujud secara dicipta ataupun secara secara orang kata apa secara semula jadi wujud tanpa diciptakan. Akhirnya kita pun perhati macam saya sendiri saya lahir tahun 1980. Sebelum 1980 di mana saya? Saya tidak wujud. Akhirnya saya wujud dan, dan keluar pada rahim ibu saya pada tahun 1980. Mari kita memikirkan hal keadaan alam tu sendiri. Itu dipanggil sebagai harakatun nafsi fil ma'kulat. Maka ini yang dinamakan al-fikru. Jadi pemikiran ini adalah pergerakan minda terhadap benda-benda yang bersifat abstrak benda-benda eh. yang yang tidak dibuktikan secara panca indera tetapi uh, dia di di uh, per, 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 pemikiran itu pergerakan minda itu pada perkara-perkara yang bersifat makulat. benda bersifat makul, benda-benda yang bersifat abstrak eh Okey lawan kepada uh, harakatun nafsi fil makulat adalah harakatun nafsi fil mahsusat harakatun nafsi fil mahsusat saya sebut dalam dalam ayat saya itu amma harakatun nafsi fil mahsusat Fayusamma yusamma taqayyula adapun pergerakan minda pada benda-benda yang uh, pergerakan minda pada mai pergerakan itu adalah fokusnya adalah pada benda-benda yang dapat di di apa namanya dapat ditangkap ataupun dapat difahami atau diperoleh secara panca indera pergerakan minda ketika itu walaupun dalam bahasa Melayu kita kata fikir jugalah eh? tetapi dia tidak dinamakan al-fikru secara ilmunya sebaliknya dinamakan sebagai at-takhayul iaitu khayalan dinamakan sebagai khayalan contoh saya kata tuan-tuan ok saya nak ajak tuan-tuan untuk kita fikirkan uh, rasional pun boleh eh, logik bolehlah makulat logik ataupun rasional ataupun abstrak eh? bolehlah dianggap terjemahan kepada makulat itu. Eh, Allah barik fit Terima kasih kepada Tuan Aiman eh, Tuan Muhammad Aiman. Okey, kalau saya buat satu contoh begini, tuan-tuan, kita mari sama-sama fikirkan. Okey, tuan-tuan bayangkan seekor ular yang di atas matanya itu ada ada dua tit, ada titik berwarna hitam. Akhirnya apa yang kita kita fikirkan, kita bukan fikir dari sudut logik atau personal, ataupun rasional ataupun abstrak. Sebaliknya yang kita fikirkan adalah rupa bentuk sesuatu benda. Ha kita membayangkan, kita pun membayangkan, otak kita pun bergerak memikirkan terhadap seekor ular yang muka ular tu di atas mata dia ada dua titik. Kemudian saya kata dan tuan-tuan, ular itu di atas kepala dia ada bulu-bulu yang halus. Ha ada bulu-bulu yang halus. Jadi kita pun mula memikirkan oh di atas kepala dia ada bulu-bulu yang halus. Dan saya kata ular itu berwarna hitam Cuma di bahagian belahan perutnya berwarna putih Ah Kita pun terbayang ular tu warna hitam Tapi di bawah perut dia ada warna putih Jalur putih yang halus jadi apa yang yang telah kita, yang sekarang berlaku kepada kita semua eh biasa sebut tu mesti tuan-tuan fikir perkara Satu ular atas atas kepala dia ada bulu-bulu halus, mata dia atas mata dia ada dua titik hitam, Kemudian dia sendiri berwarna hitam dan di buah perutnya ada garis putih. Itu tidak dinamakan al-fikru. Itu dinamakan takhayul Orang Melayu kata khayalan. Kita mengkhayalkan, kita membayangkan. ya, eh? Membayangkan satu perkara. Eh? Yang mana ular itu sendiri adalah merujuk kepada benda yang dapat ditanggapi oleh panca indera kita. Salah satu daripada panca indera kita yang yang lima. Saya kata contohan, tuan-tuan bayangkan satu buah durian yang bau dia sangat busuk. Ha kita pun terbayang satu biji buah durian bila kita bau, huh, kita rasa macam tak mampu busuk sangat. Ha ni durian busuklah, durian yang lain okey kan. Jadi tuan-tuan yang terahmati Allah, apa yang kita bayangkan itu dinamakan taqayyul. Kenapa tak dinamakan sebagai al-fikru? Kerana dia bukan pergi kepada perkara-perkara bersifat abstrak ataupun bersifat rasional ataupun logik tetapi dia pergi kepada benda-benda yang bersifat uh, benda eh? bersifat objek eh jadi ketika itulah uh, dibezakan di antara pergerakan minda kita kepada perkara-perkara yang bersifat logik atau pergerakan minda kita kepada benda-benda yang yang uh, bersifat objek bersifat uh, berbentuk eh? benda yang bersifat a uh, al-mahsusat eh? benda yang dapat di, di, diperolehi dan dibuktikan kewujudannya dengan salah satu di antara lima panca indera eh. jadi tuan-tuan, kalau saya contoh tuan-tuan cuba bayangkan handset ni yang saya pegang, saya pegang, hui panasnya jadi kita pun membayangkan handset ni maknanya sangat panas, jadi itu dinamakan sebagai at-takhayul. itu tak dinamakan sebagai al-fikru, kerana al-fikru adalah harakatun nafsi fil ma'kulat Manakala at-takhayyul pula adalah harakatun nafsi fil mahsusat. Eh? Jadi apa di an-nazar? An-nazar al huwa al-fikru. Fi halil manzuri fi. Jadi an-nazar sama erti dengan al-fikru. An-nazar al yang dimaksudkan dalam petikan matan al-warakat sama erti dengan al-fikru. Jadi kalau kita nak nak bawa satu definisi yang baru bagi al-ilmu daruri, kita boleh kata malam an fikrin wastidlal. Boleh? Tak ada masalah. Walaupun dalam matan disebut an-nazarin. Kerana an-nazar yang dimaksudkan oleh Imamul Haramain bukan an-nazar maksudnya penglihatan mata. Sebaliknya an-nazar yang bermaksud al-fikru. Apa dia al-fikru? Harakatun nafsi fil ma'kulat. Al-fikru fi halil manzuri fih. Satu pemikiran terhadap hal keadaan perkara yang diperhatikan tersebut eh al manzur fi maksudnya perkara yang kita perhatikan tersebut yang kita fikirkan tersebut contoh macam tadi saya kata tuan-tuan kita cuba kita fikir alam ni wujud secara sendiri atau diwujud dengan sebab dia diciptakan akhirnya kita pun memikirkan alam tapi kita bukan membayangkan alam alam ni warna apa tak itu itu dah dipanggil at-takhayul tetapi kita melihat hal keadaan alam tu sini maknanya rational ataupun logik ataupun sesuatu yang bersifat abstrak yang tidak dapat dibuktikan dengan panca indera kita memikirkan alam alam ni kalau dia wujud seren dia wujud secara sendiri maknanya dia itu ada keinginan sedangkan alam ...wujudannya ni adakah perlu kepada keinginan ataupun tidak? Kita pun mula mikir. Alam secara yang kita lihat secara realiti, alam selain pada Allah dan selain pada sifat-sifat Allah. Okey, alam yang saya tahu, okey, pokok, orang, batu, semua ni satu ketiga dulu tak ada. Maknanya dia dulu tidak ada, kemudian ada. Adakah boleh satu benda yang macam tu dia wujud secara sendiri ataupun dia diciptakan? Ha, kita pula memikir. Okey, kalau benda itu dia dulu tak wujud, maknanya dia lemah, maknanya dia sendiri tidak mampu untuk wujud secara sendiri. Sebaliknya dia diwujudkan. Siapa yang mewujudkan? Ah, ha, maknanya yang mewujudkan, pewujud. Siapa pewujud? Yaitu Allah Subhanahu Taala. Kalau begitu alam tidak boleh wujud secara sendiri, sebaliknya dia adalah diciptakan. Kerana buktinya dulu dia tak ada, patut dia ada. Dengan adanya dia sedangkan dulu tak ada, maknanya sebelum itu dia belum diciptakan. Akhirnya dia pun diciptakan oleh Yang Maha Esa. Sebab mana ada benda boleh wujud secara serentak, secara sendiri. Ha, kita mula memikirkan. Jadi kita memikirkan tentang hal keadaan alam itu, itu dinamakan sebagai al-fikru. Manakala alam itu pula dalam istilah uh, matan ini dipanggil sebagai al-manzur fihi. Ha. Al-manzur fihi eh? Okey, apa tujuan al nazar Kata Imam al-Mahalli rahimahullahu subhanahu wa ta'ala, tujuan al nazar ataupun al-fikru adalah liu'addiya ila al-matlub. Kita fikir itu supaya kita supaya pemikiran Ataupun uh, an-nazar itu, penakulan itu, ataupun peng pengamatan itu, dia akan membawa kepada al matlub sesuatu yang diinginkan. Uh, matlub ni, matlub, uh, matlub yang bersifat uh, tasdiki ataupun tasawuri. Dalam ilmu mantik dia ada dua: tasdiki, tasdik ataupun tasawur. Kalau tasdik maknanya kita kita uh, me, kita tujuan kita fikir tu untuk meletakkan definisi sesuatu perkara. Contoh kalau orang kata, "Okey tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, tolong beritahu kepada saya apa maksud al-qadim? Apa maksud al-qidam di dalam ilmu mantik?" Jadi kita pun kata al-qidam secara bahasa maknanya benda lama. Tetapi bukan itu yang dimaksudkan dalam ilmu mantik, dalam ilmu akidah. Al-Qidam, kita mula memikir apa definisi. Kita memikirkan juga tu, bergerak otak kita untuk sampai kepada sesuatu yang ingin kita fikirkannya. Apa keinginan yang kita nak? Kita nak datangkan satu definisi bagi al-Qidam. Lalu kita pun fikir, punya fikir, punya fikir, Maknanya al-Qidam adalah uh, malam yasbiq wujuduhu bil adam contoh sesuatu yang wujuduhu la yasbiquhu al adam eh lam yasbiquhu al adam sesuatu uh, kewujudan yang tidak didahului dengan dengan ketiadaan ha jadi kita pun mendatangkan satu definisi bagi al qidam jadi, otak kita menerawang sebab dalam nak mencipta satu definisi, dalam kita nak mendatangkan satu definisi bagi satu objek, kita kena fikirkan tepat atau tidak. Contoh, kalau orang kata, okey apa dia manusia? Kita kata manusia adalah benda hidup. Kalau kita kata, al-insan huwal hayawan, al-insan adalah al-hayawan, benda hidup. Akhirnya, kita fikir-fikir, adakah semua benda hidup itu manusia? Eh, tak juga. Jin, benda hidup. Tapi, dia bukan manusia. Atau, kita kata pohon-pohon, dia benda hidup. Tapi dia bukan manusia Atau kita katakan sebagai contoh kucing, binatang apa semua ni Dia benda hidup tapi dia tidak dianggap sebagai manusia Cuma al-hayawai benda hidup yang dimasukkan di sini Benda yang dia boleh bergerak, dia ada keinginan eh. Kalau macam pokok tak dipanggil sebagai al-hayawan lah dalam ilmu mantik Uh, jadi kata eh tak sesuai definisi ni Sebab otak kita memikirkan uh, definisi ni tak sesuai Jadi otak kita menerawang untuk memerhatikan satu satu perkara bersifat abstrak satu benda bersifat logik Dan uh, akhirnya kita kata Oh tak betul kalau kita kata Al-insan huwal hayawan sahaja Okey hayawan sebab bukan semua benda yang hidup Yang ada keinginan Yang ada perasaan eh, Itu semuanya dia namakan manusia Kucing ada keinginan, ada perasaan Tapi dia tidak namakan sebagai hayawan dia tak, Sorry, dia tidak namakan sebagai insan Walaupun dia adalah termasuk hayawan itu benda-benda hidup eh. Kalau orang Melayu panggil haiwan tu maknanya bukan manusia, haiwan macam kucing pun tapi dalam bahasa Arab al-hayawan bermaksud zuhayatin uh, zu eh. sesuatu yang yang mempunyai roh eh. mempunyai kehidupan eh. bunyi roh. Ha. Uh, jadi kita pun mikir-mikir-mikir au mikir, mikir, oh, al-insan huwal uh, hayawan an-natiq. haiwan yang natiq. Asal nataqa ni bercakap ni. Eh. Cuma dalam ilmu mantik, nalutik yang dimasukkan di sini iaitu berfikir eh? haiwan satu benda hidup yang mampu untuk berfikir eh? kucing tak mampu fikir walaupun dia ada otak tapi otak dia tak mampu untuk berfikir eh? ah, jadi semua haiwan semua benda hidup yang ada roh dan boleh berfikir itu dinamakan sebagai al insan jadi kalau ikut definisi ini jin juga termasuk dalam definisi al insan ya. Eh? Uh, jadi oh kita pun datangkan satu definisi okey kenapa kita fikir-fikir tadi tu sebab kita nak sampai kepada yang dituntut iaitu al-matlu yang diinginkan apa dia kita nak datangkan definisi itu kalau kita dari awal lagi nak mendatangkan definisi bagi kalimah al-insan contohnya jadi otak kita menerawang pada al-manzur fi pada benda-benda yang kita sedang kaji tersebut yang mana tujuan dia adalah untuk sampai kepada kepada tasawur ha, sampai kepada satu gambaran satu definisi bagi bagi sesuatu perkara ha, itu dinamakan sebagai uh, matlub yang bersifat tasdiki tetapi dalam masa yang sama an-nazar juga kadang-kadang dia bukan nak pergi kepada uh, semata-mata uh, matlub tasdi uh, matlub tasawuri tetapi dia nak pergi kepada matlub tasdiqi. apa dia matlub tasdiqi? sesuatu yang diinginkan tetapi bukan semata-mata bukan lagi untuk mendatangkan definisi, sebaliknya untuk kita datangkan satu satu keyakinan terhadap sesuatu petikan kita kata contohnya, al-insan huwal hayawan al-natik al-insan huwal hayawan al-natik Uh, apabila kita menyatakan al-insan huwal hayawan an-natiq dan kita sebenarnya hanya ingin mendatangkan definisi bagi insan itu sendiri maka itu dipanggil tasawur ha, uh, dipanggil sebagai at-tasawur tapi kalau kita sudah mendatangkan satu petikan dan kita sebenarnya ingin meyakini perkara tersebut atau kita ingin sampai kepada berat hati kita bahawa benda itu adalah benar Maka itu dipanggil sebagai matlubun tasdiqi. Contoh, uh, saya kata manusia adalah makhluk Allah yang paling mulia sekali. Al-insan huwa akramu khalqillah. Contoh saya kata begitu. Manusia adalah makhluk Allah yang paling dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ini satu petikan. Dalam petikan tu ada banyak ada banyak kalimah-kalimah yang untuk kita faham kesimpulan akhir dalam petikan itu dia memerlukan kepada kita memahami definisi setiap ayat-ayat yang saya gunakan tadi. Insan huwa afdalu khalqillah. Manusia adalah makhluk Allah yang paling mulia sekali. Akhirnya kita kata okey apa dia insan? Definisi insan apa dia? Okey kita faham insan wal hayawan nathiq. Apa maksud uh, makhluk? Oh, makhluk maksud dia semua yang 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 diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya uh, kalau Allah sendiri atau sifat-sifat Allah itu tidak dinamakan sebagai makhluk. Jadi makhluk semua benda yang diciptakan oleh Allah, semua benda yang yang bukan Allah dan bukan sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Paling mulia maknanya paling paling bagus. kita faham setiap kalimah tu dulu. Jadi kefahaman kita terhadap setiap kalimah itu dinamakan sebagai at -tasawr. Akhirnya setelah kita memahami setiap kalimah itu Kita pun faham apa yang diinginkan dalam petikan itu Iaitu dalam banyak-banyak makhluk Allah Jin, manusia, tumbuh-tumbuhan, angin, binatang, uh, malaikat Yang paling dimuliakan oleh Allah adalah manusia uh, Kita pun faham okay, kenyataan ini ingin menyatakan bahawa Manusia lebih bagus daripada malaikat. Manusia lebih bagus daripada jin. Manusia lebih bagus daripada tumbuh-tumbuhan. Manusia lebih bagus daripada semua benda yang telah diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu baru baru namanya tasawur. Kita memahami apa yang diinginkan dalam petikan tersebut. Tetapi kita yakin atau tidak kenyataan tersebut. Ha, kita sampai kepada satu lagi marhalah. Tadi peringkat awal, peringkat pertama kita baru nak faham ayat ni cerita apa apa yang diinginkan oleh orang yang bercakap oh dia nak menyatakan bahawa uh, sesuatu uh, semua makhluk ni yang paling tinggi sekali yang paling dimuliakan sekali oleh Allah adalah manusia oh itu kehendak yang bercakap kita baru nak faham kehendak orang yang bercakap setelah kita faham kehendak orang yang bercakap sekarang kita yang telah faham ucapan dia tadi nak percaya ke tak nak percaya ha itu namanya tasdiq sama ada kita percaya atau tak percaya itu dinamakan tasdik. Jadi kita betul ke ha? semua makhluk Allah ni yang paling mulia adalah manusia? Kita fikir manusia dengan batu oh, memanglah manusia lagi mulia. Abang kita pun memikir. Kita pun otak kita menerawang memahami apa yang yang diinginkan dalam petikan tadi. Untuk sampai kepada satu peringkat iaitu keyakinan pasti atau berat hati kita mengatakan bahawa keyakinan kenyataan itu betul atau kita yakin bahawa kenyataan ini tak betul sama sekali atau berat hati kita mengatakan keyakinan ataupun kenyataan ini adalah tidak betul tak kisah eh? sama ada kita yakin ucapan itu betul atau yakin ucapan itu tidak betul atau kita Uh, berat hati kita mengatakan ucapan ini betul walaupun ada kemungkinan terselit jauh di hati kita tak mustahil juga ucapan ini salah. Tapi berat hati kita mengatakan ucapan itu betul namanya zon. Atau uh, berat hati kita mengatakan ucapan ini tak betul sebenarnya. Walaupun terselit jauh di hati kita mungkin juga ucapan ini adalah betul. Jadi perkara ini yang, yang otak kita menerawang untuk sampai kepada atas At dik. Al-matluq at-tasdiqi al ini itu dinamakan sebagai an-nazar. Jadi an-nazar ni sama ada dia nak pergi kepada memahami definisi atau dia nak pergi kepada uh, orang yang sudah memahami definisi tu nak percaya ataupun tidak. Ha nak percaya ataupun tidak kenyataan tadi. Contoh kalau saya saya tanya pada sahabat saya, apa yang kamu faham apa di insan? Dia kata insan wal hayawan nathiq saya pun oh dia ingin menyatakan manusia adalah al-hayawan an-natiq. Al Jadi itu masih di peringkat at-tasawur. Saya dengar ucapan dia dan saya memahami definisi al-insan dari sudut dia. Lalu akhirnya saya fikir, betul ke tidak? Ah, eh? ha, betul ke tidak ucapan yang dinyatakan oleh orang tersebut? Maka ketika itu kita sedang beralih kepada kepada peringkat yang keseluruhnya dinamakan sebagai at-tasdiq. Sama ada kita nak percaya atau tak nak percaya. Sama ada memang kita yakin benda itu betul atau yakin benda itu salah. Sama ada berat hati kita mengatakan ucapan itu betul atau berat hati kita mengatakan ucapan itu salah. Maka otak kita yang menerawang nak pergi kepada natijah itu sama ada yakin atau tak yakin. Sama ada yakin atau tak yakin tadi. Maka otak yang menerawang nak pergi kepada natijah itu dinamakan sebagai al-fikru kemudian disebut al-anzar ialah fikr fi hal manzuri fi al-nazar ni dia boleh pergi sama ada uh, tujuan al-nazar itu otak kita menerawang itu untuk pergi kepada natijah yang pertamanya apa dia definisi kita nak mencipta ataupun kita nak mendatangkan satu definisi otak kita pun berputar memikirkan apakah definisi yang paling tepat untuk benda ini atau kita bukan nak tahu definisi tapi kita nak memahami ataupun ingin meletakkan satu putusan sama ada kita percaya sesuatu kenyataan ataupun tidak contoh macam tadi manusia makhluk Allah yang paling dimuliakan oleh Allah kita pun mikir hmm kenapa dimuliakan kalau kita kalau kita nak kata manusia dimuliakan oleh Allah kenapa kenapa dia lagi mulia daripada batu batu tak pernah buat maksiat manusia ada buat maksiat akhirnya kita mikir tapi batu tak ada pula dimasukkan ke dalam syurga Manusia dimasukkan ke dalam syurga, kalau taat. Ah, dari sudut itu, ah, maknanya manusia lagi mulia daripada batu. Kemudian, mana ada batu jadi nabi? Tapi manusia ada jadi nabi. Oh, maknanya manusia lebih mulia. Okey, akhirnya kita... Ah, otak kita menerawang, memikirkan... Adakah kenyataan manusia lebih mulia daripada segala makhluk itu betul ataupun tidak? Akhirnya, setelah kita fikir-fikir-fikir... Kita akhirnya buat satu keputusan. Betul ucapan ini. Manusia lebih mulia daripada mana-mana makhluk Allah yang lain... Hatta malaikat sekalipun kerana malaikat walaupun tidak pernah melakukan maksiat tetapi mereka tidak melakukan maksiat kerana mereka sudah diprogramkan oleh Allah untuk tidak pandai melakukan maksiat. Sedangkan manusia pula mereka ini dalam jiwa mereka ada nafsu untuk buat jahat tetapi orang yang sanggup untuk taat kepada Allah dan lawan hawa nafsunya tiba-tiba dia boleh taat kepada Allah walaupun dia ada nafsu dia ada ujian yang boleh tarik dia kepada maksiat tapi dia lawan dan dia berjaya ah manusia lah yang lebih lebih afdal daripada malaikat tambah lagi mana ada nabi daripada malaikat sedangkan aa, di kalangan manusia memang ada para nabi dan para rasul jadi untuk sampai kepada natijah akhir sama ada kita percaya atau tidak aa, otak yang menerawang itu pergerakan minda untuk sampai kepada natijah akhir itu dinamakan sebagai al-fikru eh? ataupun al-nazar eh? sama ada dia dia nak pergi kepada keyakinan atau tak yakin tak kisah eh? tak, tak tak tak, tak semestinya al-fikru ataupun al-nazar natijahnya mesti kepada al-yakin iaitu al-ilm tak semestinya mesti sampai kepada al-ilmu sebab tak semua pemikiran bawa kepada al-ilmu. Ambil contoh tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita di Malaysia sebagai contoh. Uh, orang buat satu kenyataan. Uh, pedang Nabi SAW, uh, ada satu pedang Nabi itu dikatakan besinya adalah besi yang berasal daripada negeri Kedah. Ha, huh dalam hadis tak jumpa tapi sudah dibuat satu kenyataan kita pun cuba nak fahami okey apa maksud pedang nabi diperbuat daripada besi dari kedah kita pun faham. okey pedang kita faham apa maksud pedang memang bukan bukan perisai bukan baju besi tapi yang dia nak cerita tentang pedang pedang iaitu satu senjata yang panjang kalau pendek orang tak mengira pedang Okey, oh, kita pun faham oh, apa dia pedang itu maknanya pemikiran juga tapi dia pergi kepada tasawuf Okey, pedang Nabi, iaitu Rasulullah, Nabi yang dimasukkan sini iaitu Nabi Muhammad, bukan Nabi Musa, bukan Nabi Isa. Sebab sebut pedang Nabi, kita faham yang eh, Nabi Muhammad. Oh, kita faham. An Nabi dimasukkan sini adalah Sayyiduna Muhammad ibnu Abdullah. Diperbuat daripada besi. Okey, besi kita faham yang eh, bukan diperbuat daripada kaca, bukan buat daripada kayu. Tapi daripada besi, yang besi boleh memotong. Jadi, ini semua pergi kepada, masih lagi pada tasawur. Diperbuat daripada besi. Besi banyak-banyak jenis. Tapi, dia kata besi daripada kedah. Ha, kan? ada di, ada kenyataan pendapat kata begitu eh pendapat ahli sejarawan di Malaysia lah mereka mendakwa uh, pedang nabi diperbuat daripada besi yang berasal daripada Kedah. Okey. Kedah ni Kedah kita faham bukan Selangor bukan Negeri Sembilan tapi satu negeri yang berada di utara Malaysia. Atau satu ketika dahulu sebelum ada Malaysia kita panggil utara tanah Melayu. Kita faham setiap definisi itu ataupun setiap kalimah yang digunakan secara definisi akhirnya selesai kita Uh, pergi kepada satu pemikiran yang akhirnya kita sampai kepada tujuan yang diinginkan iaitu pengetahuan terhadap tasawur setiap kalimah itu setelah kita faham apa maksud besi apa maksud pedang apa maksud nabi yang dimasukkan dalam kenyataan ini akhirnya kita pemikir betul ke ha kita pergi kepada merhalah yang keserusnya namanya atas diyuk betul ke pedang nabi diperbuat daripada besi negeri kedah kita pun cek, ada hadis tak ada? Cek nak tengok, eh tak ada pula, disebutlah hadis. Maknanya, sumber secara hadis tak ada. Kemudian, tengok lagi. Oh, disebut oleh ahli sejarah bahawa pedang ini diperbuat, ditempa daripada besi yang berasal dari India. Tak sebut menggedah. Wah, kita pun fikir eh, India kita pun check pada zaman Nabi tu dari segi siapa memang India ni terkenal dengan besi ke atau tidak akhirnya ahli sejarawan mengatakan besi-besi yang daripada India contohnya diambil daripada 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 negeri Kedah huh. kalau begitu ah kita kita pun mula mem, mem, membayangkan kalau begitu mak, mungkin maksud pedang Nabi yang diperbuat daripada besi dari India itu iaitu besi yang telah diimport oleh India diimport daripada mana? diimport daripada Kedah. Ha, kita pun mikir-mikir-mikir begitu. Akhirnya, apa yang berlaku selepas itu? Ha, katakan orang pertama. Dia fikir, dia fikir, dia fikir. Dia kata, Ish, saya disebabkan tak ada sumber yang jelas mengatakan memang pedang Nabi diperbuat daripada besi di kerajaan Kedah Tua ni saya rasa kenyataan ni tak betul lah. Ha dia pun buat satu putusan. Saya rasa kenyataan ini tak betul. Kita tanya, "Kamu pasti tak betul?" Dia kata, "Taklah sampai tahap yakin 100%. Mungkin mungkin juga besi tu boleh kedah sebab uh, dia import daripada kerajaan India, import besi daripada kedah." Tapi ah tetapi berat hati saya mengatakan besi itu bukan benda kedah lah. Dia memang ada besi daripada India. Sebab kalau betul daripada kedah, mesti dia sebut daripada kedah. Ha, jadi orang yang pertama, dia sampai kepada, dia sampai, dia fikir-fikir akhirnya sampai kepada natijah. Cuma kebetulannya natijahnya tidak sampai ke tahap al-yakin, dia hanya sampai kepada tahap al-zon. Dan zon dia pula bukan untuk mempercayai kenyataan itu, sebaliknya zon dia untuk menafikan kenyataan tersebut. Maka itu juga dinamakan sebagai matlub tasdiki. Tetapi secara zon, tidak sampai kepada tahap al-yakim. Mari satu orang pula, dia kata, hati saya berat mengatakan memang besi pedang Nabi itu daripada negeri Kedah. Sebab dia kata dalam kajian menyatakan besi terbaiknya memang dengan bukti tiup-tiup nak bakar besinya banyak negeri Kedah paling banyak negeri Kedah banding dengan negeri-negeri yang lain di India pun tak sebanyak itu wah jadi dan ada rekod yang menunjukkan memang India import besi daripada Kedah kemudian dalam catatan sejarah menyatakan pedang nabi diperbuat daripada besi daripada India jadi mungkin maksud pedang nabi daripada India tu maknanya diambil daripada negara India tapi India sendiri bukan besi di negara dia dia ambil daripada Kedah jadi berat hati saya mengatakan memang pedang nabi daripada Ha, orang kedua pula rasa begitu Jadi ketika itu dia sampai kepada Dia fikir-fikir-fikir tu Dia nak sampai kepada apa? Dia nak sampai kepada satu tasdik Cuma tasdik yang dia uh, Akhirnya terima Adalah zon juga Bila kita tanya awak yakin 100%? Dia kata taklah sampai 100% yakin Cuma berat hati saya Oh bila berat hati namanya zon Dan kebetulan orang kedua pula Zonnya adalah uh, Mempercayai kenyataan yang menyatakan pedang nabi diperbuat daripada besi dari negeri Kedah. Jadi ini contoh eh ini contoh. Contoh yang uh, membawa kepada uh, satu pemikiran itu bawa kepada tasdik, cuma tasdik secara zan. Ada uh, juga tasdik secara yakin. Contoh uh, uh, orang kata sesungguhnya ayah nabi bernama Abdullah. Kita kata memang betul lah ayah nabi nama Abdullah. Kenapa? Dia kata sebab memang dah sebut Nabi kata ana Muhammad bin Abdullah ibni Abdul Muttalib ibni Hashim ibni Abd Manaf ibni Qusay ibni Kilab ibni Murrah ibni Ka'b ibni Lu'ay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibn Nad sampailah kepada sampai kepada Adnan Nabi sebut satu-satu dah hadis sahih jadi memang yakinlah saya dan secara tak ada pun para ulama lain yang kata ayah nabi nama sekian-sekian. Mai, otak dia menerawang juga. Dia kata dengan melihat kepada hadis, dengan melihat kepada kitab-kitab tak ada seorang pun kata ayah nabi bukan nama Abdullah. Jadi dia sampai kepada natijah iaitu at-tasdiq. Tetapi kali ini dia sampai kepada uh, menerima kenyataan bahawa ayah nabi bernama Abdullah. Cuma penerimaan dia bukan lagi secara zon tapi memang diyakin 100% bahawa memang ayah nabi bernama Abdullah. Jadi ini juga contoh kepada al-fikru yang bawa kepada natijah, bawa kepada matlub. Cuma bukan matlub tasawuri tapi matlubun tasdiqiyun dan matlub tasdiqi ini berstatus al-yaqin. Bukan lagi berstatus az-zan. Jadi maknanya kata para ulama uh, liu'addiya ilal matlub. Iaitu liu'addiya ila ilmin atau zann bi matlubin tasdiqiyyin au Mungkin saya boleh saya boleh datangkan uh, teks itu untuk uh, catatan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah Subhanahu eh. Wa Ta'ala Saya catat sikit. Ha huh, tu dia nampak gaya memang tak sempat kita nak pergi kepada azan ya. Tajwizul amrain ahaduhuma eh. azharu minal akharain. Allahu akbar eh. Alhamdulillah. Kita tengok sikit. أوكي، سأبّوّقكم إن ليؤدّيَ ليؤدّيَ إلَى المطلوب أي ليؤدّيَ إلى علم أو ظنّ بمطلوبٍ

tasawwuriyin eh. Jadi an-nazar dia bila sebut an-nazar al iaitu al-fikru fi halil manzuri fi al-fikru bi harakatun nafsi fil ma'kulat dia mungkin pergi kepada at-tasawwur atau dia mungkin pergi kepada at-tasdiq eh. Ha, jadi itulah dia an-nazar eh. Walhamdulillahirabbil alamin. Seterusnya kita pergi kepada apa pula istidlal. Apa erti al-istidlal? Eh? Apa erti al-istidlal? Okey, bila sebut al-istidlal, sebab apa kita bincang tentang al-istidlal? Sebab dalam definisi dalam definisi Allah Subhanahuwataala Rasulillah al-ilmi Al-ilmu uh, at-tasdi uh, al-ilmu ad-daruri dan juga al-ilmu al-muktasab ada kalimah al-istidlal. Dalam matan yang kita dah hafaz sebelum ni, wal ilmu ad-daruri ma lam yaqa an nazarin bila kita dah tahu apa di nazar wastidlal. Jadi sekarang didatangkan pula apa erti al-istidlal. Lalu kata Imamul Haramain al-Juwaini wal istidlalu talabud dalil liyuaddiya ila al-matlub al-istidlal talabud dalil al-istidlal yang kita kata pendalilan pembuktian itu adalah talabud dalil menuntut kepada dalil tuntutan untuk uh, didatangkan dalil pendalilan ya eh? al-istidlal adalah menuntut untuk didatangkan dalil Kenapa dia menuntut, dia mencari dalil? Kenapa dia mahu mencari dalil? Kenapa dia meminta supaya didatangkan dalil? Liu adia ilal matlub supaya dia sampai kepada yang dikehendaki. Cuma yang kalau sebelum ini al fikru atau al nazar itu dia bawa kepada liu adia ilal matlubi at tasdiqi atau at tasawuri Cuma dalam al-istidlal pula, al-istidlal dia pergi kepada al-matlub at-tasdiqi al sahaja. Ha, jadi pendalilan ini, bila kita kata apa bukti, ya apa dalil. Dan kita mula mencari dalil. Sama ada dengan kita sendiri cari atau kita minta orang datangkan dalil, tak kisahlah. Yang penting kita nak pergi ataupun kita nak sampai kepada dalil yang mana dalil itu akan membenarkan kenyataan tersebut atau tidak sebenarnya kita cari itu supaya kita sampai kepada matlub tasdiqi kita sampai kepada satu uh, yang dikehendaki natijah yang dikehendaki yang mana natijah itu akan pergi kepada tasdiq pergi kepada uh, pendirian kita sama ada nak percaya ucapan itu atau tak nak percaya sama ada yakin ucapan itu benar atau yakin ucapan itu salah atau yakin ucapan itu uh, ataupun zon ucapan itu benar ataupun zon ucapan itu adalah tidak benar ya eh? jadi kalau an nazar dia boleh pergi kepada at tasaw uh, dia boleh pergi kepada al matlubu at tasawuri atau juga boleh pergi kepada al matlubu at tasdiqi Al-istidlal pula, kalimat al-istidlal pula dia hanya pergi ataupun bila seseorang meminta dalil apa bukti kamu kata begini begini begini? Apa bukti alam ini begini begini begini? Pembuktian itu bukan untuk dia mendatang dia memper, dia, dia dia untuk dia mendatangkan definisi. Pembuktian itu untuk dia mempercayai sesuatu kenyataan sama ada dia percaya kenyataan itu betul atau dia percaya kenyataan itu salah atau dia tak sampai ke tahap keyakinan tetapi dia hanya menyangka secara kuat bahawa kenyataan itu benar atau dia menyangka dengan kuat bahawa kenyataan itu adalah salah. Jadi bila sebut alistidlal dia hanya akan pergi kepada matlubun tasdiqiyun ya. Jadi uh, walistidlalu talabud dalil saya boleh datangkan sikit Sebentar saya datangkan sikit kalau tak atas tadi liu adi al matlu tu macam agak umum eh. Saya buat al fikru al fikru fi halil manzuri fihi li dia ya, Sebentar أريد أن أعطيكم okay النظر والنظر هو الفكر في حال المنظور فيه ليؤدي إلى المطلوب Ini yang yang sebelum ni. Sekarang kita nak uh, tambah sikit. Wal istidlal talabud dalil eh. Wal istidlal walis kena baca wal istidlal jangan baca wal istidlal sebab hamzah tu hamzatul wasl. Wal istidlalu talabud dalil. Liyu'addiya yuaddi ila al-matlub ay Liyu'addiya ila ilmin aw zannin bil-matlubin tasdiqiyyin faqat ni untuk catatan kita lah eh okey okay. okay. maksudnya okey saya dah datangkan wali istidlal talabud dalil Liyu'addiya yuaddi ila al-matlub maksud dia Liyu'addiya ila ilmin aw zannin bil-matlubin tasdiqiyyin faqat. Ha, jadi kita tahulah di sini ada sedikit perbezaan di antara an-nazar dan juga al-istidlal. Kerana apa? Al-istidlal hanya akan pergi kepada matlubun tasdiqiyun. Manakala an-nazar pula mungkin dia dia boleh digunakan an-nazar boleh digunakan untuk ke, sampai kepada matlubun tasawuri dan mungkin dan boleh juga digunakan untuk sampai kepada matlubun tasdiqiyin. Eh? matlubun tasdiqiyun ya Jadi semua alistidlal adalah an-nazar al Kullu alist kullu istidlalin nazarun wa laysa kullu nazar istidlala Ni pun kita boleh buat sebagai orang kata pun nota kita Fa kullu uh, fa kullu istidlal nazar Semua istidlal adalah nazar wa laysa kullu nazarin istidlal. Okey, semua nazar ada semua istidlal adalah nazar. Sebab nazar dia lebih luas. Dia boleh pergi kepada matlub tasdiqi, dia boleh pergi kepada matlub tasawuri. Jadi semua istidlal apa dia istidlal talabud dalil dia akan dinamakan juga huwa istidlal wa huwa aidan nazar dia adalah istidlal dan dia juga boleh dinamakan sebagai an nazar tetapi kita tak boleh sebut semua nazar adalah istidlal kita tak boleh sebut semua nazar adalah al istidlal kerana an nazar kadang-kadang tidak pergi kepada matlubun tasdiqi dia hanya pergi kepada matlubun tasawuri kita hanya nak pergi kepada definisi je kita nak mencipta definisi hanya itu je tujuan. Contoh satu orang dia nak dia memikir otak dia menerawang, mikir untuk dia dia cipta satu dia datangkan satu definisi yang sempurna bagi satu kalimah. Nah, kalau otak dia menerawang untuk mendatangkan satu definisi itu tidak dinamakan istidlal, itu dinamakan al-fikru ataupun an-nazar al semata-mata. Jadi semua istilah adalah nazar tetapi bukan semua nazar adalah istidlal. Lalu kata Imam Al-Mahalli rahimahullahu subhanahu wa ta'ala fa mu'addan nazari wal istidlali wahidun Jadi penghujung uh, muadda benda yang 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 ditujui ya eh, ditujui ya eh, muadda ni kata allazi yuaddi ilaih muadda sini maksudnya muadda ilaih fa mu'addan nazar maksudnya muadda Al-mu'adda ilaihi linnazari wal istidlal. Itu maksud dia. Eh? Mu'adda ilaihi ni kita boleh terjemahkan sebagai uh, yang ditujui. ya, eh? yang ditujui. So, maka perkara yang ditujui oleh al-nazar dan juga oleh al-istidlal. Maka istidlal ni nak menuju kepada apa? Al-nazar pun nak menuju kepada apa? Sebenarnya yang nak ditujui oleh al-nazar dan juga al-istidlal adalah satu. Eh? Ha, dia nak pergi kepada... Atas, uh, dia nak pergi kepada al ilmi awi zanni bimotlub ha. dia nak pergi kepada pengetahuan secara yakin atau uh, zan iaitu uh, uh, kebarangkalian yang kuat terhadap sesuatu yang dikehendaki ha. cuma an nazan dia mungkin pergi kepada matlub khabari uh, sorry matlub tasdiki ataupun matlub tasawuri tapi kalau al istilah dia hanya akan pergi kepada matlubun tasdiki tapi tetap dinamakan matlub jadi penghujung kepada an-nazar dan juga al-istidlal adalah satu ia adalah sama iaitu matlub cuma ada beza sikit macam saya sebut tadi beza dari sudut matlub jelah yang dikehendaki oleh an-nazar mungkin adalah at-tasawur mungkin juga tasdik tapi yang dikehendaki oleh al-istidlal adalah hanya tasdik semata-mata jadi Uh, An-Nazar pun nak pergi kepada matlub al istidlal pun nak pergi kepada makhluk. Jadi dia punya dia seumpama kita boleh kata macam oh, orang nak pergi ke satu lokasi, lokasi yang sama tapi jalan nak ke situ tu mungkin secara nazar, mungkin secara istidlal, eh. mungkin secara nazar, mungkin secara istidlal. Fa muaddan nazari wa listidlali <tulised> wahidun. Fa jama'al musannifu bainahuma fil isbati wal nafi ta'kidan. Maka pem, uh, uh, penghujung kepada an nazar dan juga al istidlal adalah satu eh adalah satu iaitu al wusul ilal al matlub eh tujuan an nazar nak sampai kepada kepada yang diinginkan. Tujuan al istilal pun nak sampai bukan semata-mata nak nak tak sampai kita nak sampai kita nak al wusul kita nak sampai kepada uh, natijah yang diinginkan. Jadi sebenarnya tujuannya sama. Maka timbul persoalan kenapa sampai disebut dua kali? Kenapa tak disebut cukup dengan an-nazar saja ataupun cukup dengan al-istidlal saja? Kenapa disebut an-nazar dan juga al-istidlal pada penafian dan pengisbatan? Penafian dari di mana? Iaitu ketika mendatangkan definisi al-ilmu ad-daruri dikata ma lam yaqa an-nazarin wa istidlal. Disebut an-nazar dan juga disebut istidlal untuk Uh, dinyatakan bahawa berlaku penafian terhadap al-nazar dan juga al-istidlal pada al-ilmu ad daruri Disebut kedudunya iaitu al-nazar pun disebut, al-istidlal pun disebut. Begitu juga pada pensabitan, iaitu pada menyatakan bahawa al-nazar dan juga al-istidlal adalah wujud di dalam al-ilmu al-muktasab. Jadi al-nazar dan juga al-istidlal kenapa disebut secara bersama? sama ada ketika nak dinafikan kewujudan an-nazar dan juga al-istidlal pada definisi al-ilmu ad-daruri al atau pada uh, definisi al-ilmu al-muktasab yang ingin menyatakan bahawa an-nazar dan juga al-istidlal wujud di dalam usaha untuk sampai kepada al-ilmu al-muktasab lalu kata sayyidina al-imam al-mahalli rahimahullah fajama'a al-musannifu bainahuma fil isbati wan nafyi Al-Musannif pengarang siapa pengarang iaitu pengarang matan Al-Waraqat Imamul Al Haramain Al-Juwaini maka beliau telah menggabungkan di antara kedua-duanya iaitu di antara kalimah an-nazar dan juga al-istidlal pada definisi al-ilmu ad-daruri dan juga al-ilmu al-muktasab fil isbat fil isbat iaitu pada menyatakan bahawa an-nazar dan juga al-istidlal mesti ada iaitu pada definisi al-ilmu al-muktasab. Wan nafi iaitu pada penafian iaitu pada menafikan kewujudan al-nazar dan juga al-istidlal ini pada definisi al-ilmu al-daruri. Tujuan digabungkan tu maksud dia illatul jam'i at-ta'kid. Tujuan al- uh, Imamul Haramain mendatangkan kedua-dua kalimah ini adalah untuk saling kuat menguat eh untuk dikuatkan untuk menguatkan eh. untuk dikuatkan sebab kalau dia sebut an-nazar saja pun sebenarnya dah cukup dah eh. sebut an-nazar pun dah cukup cuma bila sebut an-nazar mungkin kita faham semua pemikiran akan pergi kepada sama ada tasawuf dan juga tasdik lalu didatangkan didatangkan wal istidlal didatangkan kalimat istidlal untuk menunjukkan tak, uh, kalau pemikiran itu hanya akan pergi kepada tasdik sahaja pun tak ada masalah. Uh, itu juga dinamakan sebagai al-ilmu al-muktasab eh ataupun uh, kalau uh, pengetahuan itu tidak memerlukan kepada al-istidlal pun tak ada masalah. Uh, jadi maknanya di, didatangkan al-istidlal juga al nazur untuk saling kuat menguat supaya kefahaman kita lebih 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 jelas eh Sebab macam saya sebut tadi lah kalau sebut al nazur semata-mata mungkin kita akan memahami sesuatu uh, apa mungkin orang akan salah faham orang ingat oh kalau maknanya pemikiran dia hanya pergi kepada uh, tasdik sahaja atau tasawur saja mungkin dia akan salah faham mungkin dia akan faham dengan kefahaman yang tak sepatutnya lalu dia datangkan istidlal untuk menunjukkan bahawa sekiranya pergerakan minda itu hanya pergi kepada uh, hanya pergi kepada at-tasawwur uh, kepada at-tasdiq al-matlub at-tasdiqi sahaja tetap ia akan memberi kesan pada al-ilmu ad-daruri ataupun al-ilmu al-muktasab kalau dia sebenarnya hanya pergi kepada uh, kepada uh, tasawur saja al-matlub at-tasawuri dia juga akan memberi kesan kepada definisi al-ilmu al-muktasab dan juga al-ilmu al daruri Jadi didatangkan kedua-dua ni untuk saling kuat, menguat kalau disebut semata-mata al-istidlal, maksudnya kalau didatangkan definisi <Sess> wal ilmu daruri yu ma lam yaqa' an istidlalin sahaja begitu tak sebut pun an nazarin dia hanya sebut an istidlalin banyak orang akan salah faham oh maknanya kalau kita Uh, ...mengetahui satu perkara dengan yakin. Tetapi keyakinan itu hanya pergi kepada tasawur. Uh, seseorang yang dia ketika mendatangkan definisi... ...al-insan wal-hayawan natiq... ...dia datangkan definisi itu untuk dia fahami... ...bahawa insan adalah hayawan natiq. Itu... Oh, banyak orang kata, oh kalau macam itu, itu bukan... ...itu bukan al-ilmu ad-daruri. Ataupun itu bukan al-ilmu al-muktasab. Kerana disyaratkan mesti istidlal. Iaitu mesti kepada... At-tasawur at-tasdiki Sedangkan bukan itu yang diinginkan Lalu mungkin orang salah faham Kalau dia hanya didatangkan kalimat istilah, Kalau sebut an-nazar Sebut an-nazar saja contoh Wal-ilmu daruriyu ma lam yaka'an nazarin Lepas tu disebut Wal-ilmu muktasabu ma nazarin Hanya sebut nazar Mungkin orang akan faham Oh dia mesti pergi kepada kedua-duanya sekali Mesti dia kalau keyakinan itu dia boleh bawa kepada kepada al-muktasab kepada kepada apa namanya al-matlub at-tasdiki Al dan juga al-matlub at-tasauri Al baru dinamakan al-ilmu atau dinama, baru dinamakan al-ilmu tapi kalau dia hanya pergi kepada salah satu iaitu dia pergi kepada al-ilmu Al, uh, kepada at-tasawur at-tasdiqi saja oh ini bukan ilmu mungkin orang akan salah faham gitu maka didatangkan kedudunya sekali untuk menguatkan untuk saling kuat menguat maknanya bila kita sebut antasawurin uh, wal ilmu muktasabu ma yaqa'u an nazarin wastidlal bila sebut wal ilmu daruri ma lam yaqa'u an nazarin wastidlal kita berfaham oh sebarang pengetahuan tak kisahlah dia pergi kepada Uh, matlubun tasawuri ke dia pergi kepada matlub at-tasdiqi ke dia pergi mana-mana pun sama ada ke tasawur ke tasdiq ke sebenarnya ia juga dinamakan al-ilmu tengoklah dia kalau dia tak perlukan nazar dan juga istidlal dinamakan al-ilmu ad-daruri kalau dia perlukan kepada nazar dan dia perlukan kepada istidlal dia pergi kepada, dia dinamakan Al-ilmu al muktasab Jadi penting didatangkan kedua-dua kalimah al nazar dan juga al-istidlal Pada definisi Al-ilmu al-daruri dan juga Al-ilmu al muktasab Kemudian disebut uh, Satu lagi, iaitu Wad-dalil, apakah dia dalil? Kenapa tiba-tiba keluar wad-dalil? Selangkan dalam definisi Al-ilmu al-daruri dan juga Al-ilmu al muktasab tak ada pun kalimah ad Dalil Ha, kita kata Imamul Haram datangkan definisi ad-dalil kerana di dalam definisi al-ilmu daruri dan juga al-ilmu muktasab ada kalimah al-istidlal. Dan al-istidlal ertinya talabud dalil. Jadi untuk faham apa erti istidlal kita kena faham apakah itu dalil. Maka didatangkan wad-dalilu huwal mursidu ilal matlubi li'annahu alamatun alaihi dan insyaallah dalam pertemuan akan datang kita akan kita akan bincang secara lebih panjang lebar berkenaan dengan definisi bagi ad dalil uh, yang mana kalimah ad dalil ada dalam definisi al istidlal maka untuk faham al istidlal kena faham apa erti ad dalil eh? dan insyaallah pertemuan akan datang kita akan meneliti definisi al istidlal uh, definisi ad dalil باذنillah subhanahu wa taala walhamdulillahirabbil saya kira itu saja daripada saya untuk pertemuan pada petang ini. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebaikan kepada kita semua insya-Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kalau tuan-tuan dalam masa saya menerang tadi ada yang tak jelas, ingin minta penjelasan, terus boleh tag uh, taipkan type, uh, di bahagian komen untuk saya respon eh, terhadap apa yang dimushkilkan tersebut. Takut saya ketika menerang saya ingat orang faham rupanya saya salah terang menyebabkan orang tidak faham apa yang ingin disampaikan oleh oleh pengarang dan juga imam al-Mahalli biiznillah subhanahu wa taala. Okey, terima kasih semua. Di Perak pun dah azan. Insyaallah kita akan berhenti sebentar dan minggu hadapan dalam majlis yang ke-21 insyaallah dalam majlis yang ke-21 kita akan kita akan menyambung definisi adli, azan, asyak as dan kita akan masuk bisdalah kepada definisi usulul fiqhi dari sudut ilmu. Maknanya kalau kita uh, fahami kita kita, kita kita amati balik semua perbahasan yang telah lepas ini dia berkait dengan definisi usul dan juga definisi al fiqhi itu dari sudut bahasa uh, melihat kepada definisi usul semata-mata dan definisi al-fiqh semata-mata dalam pertemuan-pertemuan akan datang kita akan lihat pula apa erti usulul fiqh dari sudut ilmu pula insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Itu saja pada saya. moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan kepada kita semua dalam memahami ilmu ini dan kita tak baca panjang-panjang kita tak baca secara laju-laju sebab ilmu ini dia perlu kepada an-nazar. dia perlu kepada an-nazar. Apa dia an-nazar? Harakatun nafsi fil ma'kulat eh. Jadi dia perlu kepada kepada pemikiran dan benda yang memerlukan kepada kita kena berhenti sejenak memikir ini tak boleh buat aja laju, laju. Takut nanti kita terlepas dan tidak faham dengan baik. Saya ucap terima kasih kepada semua di atas kesungguhan dan semangat kita untuk terus mendalami ilmu ini dan jarang-jarang eh ilmu ini dibaca di di surah-surah di masjid-masjid jarang sangatlah eh. Kalau dipelajari pun mungkin di di di, di madrasah-madrasah dan juga universiti. Saya rasa di, di universiti juga tidak akan dapat mempelajari sedalam ini. Eh. Kerana universiti sudah ada sukatan-sukatannya, perlu dengan sistem peperiksaannya, perlu kejar masanya. Jadi, menyebabkan kadang-kadang seseorang itu tidak dapat menguasai dengan baik eh, perbahasan ini. Bayangkan tuan-tuan, kita baru baca kitab seni pes ini. Nanti, satu hari nanti, semakin kita memahami dengan baik, kita akan membaca kitab yang lebih tebal dan perbahasannya lebih dalam dan lebih menarik lagi. InsyaAllah, subhanallah subhanahuwataala. Semoga diberkati Allah. Jazakumullahu khaira. Kita tangguhkan majlis kita dengan salawat ke hadrat Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Moga berkat salawat ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kefahaman kepada kita insya-Allah dan menerangkan akal kita dan juga sanubari kita biiznillah subhanahu wa taala. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صلي أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل افضل صلاة على اسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذَكَرَكَ الذَّاكِرُونَ وَغَفَلَ عَن ذِكْرِهِ الْغَافِلُونَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ أَسْتَغْفِرُكَ وَأَتُوبُ إِلَيْكَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالْعَصْرِ إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جزاكم الله خيرا أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.